Okay, so we talk about potential energy. Okay, so dalam ni kita akan belajar dua jenis energy, potential energy, kinetic energy, and total of energy for both lah. Uh, while we doing the simple harmonic motion. Okay, so first potential energy. Potential energy is represent as U. Relationship with displacement x is given by. U is equal to half m omega squared x squared where k is equal to m omega So k is equal to m omega square So kat sini dia boleh tukarlah Equation dia boleh jadi juga U sama dengan half kx square So untuk uh, relation with time The potential energy in terms of time t is given by This one lah Half m omega square x square Tapi disebabkan x kita adalah equation general A sine omega t So just gantikan dalam ni So, you akan dapat u is equal to half m omega squared s squared sin squared omega t. So, make sure hmm, waktu you buat equation ni. Uh, ini kalau dia minta pada masalah dia bagi time t cari kinetic energy. Ya. Macam tu. So, you kena substitute value lah. Dan ingat dia kena dalam mode radian. Sebab equation dia ada sin omega t kan. Okay. And then satu lagi. Hmm. So kita kat lah. Okay so ni adalah contoh Kalau dia bagi mass 2 kg And omega is 2 pi radian per second So awak kena tahu macam mana nak baca graph As you know that the graph of U U versus X X dalam meter eh Walaupun dia bagi dalam cm ke apa U kena tukar dalam meter Sebab kita dapatkan U dalam unit joule Okay so graph yang dia represent adalah Smiley graph Graph senyum Okay cara nak baca graph senyum ni adalah Kat hujung ni dia akan bacalah Dekat tengah ni maksudnya baca pada equilibrium position. Paling hujung kita panggil amplitude lah. Di antara kosong. Okay center ni lah kosong. Di antara kosong until 0.2 adalah bacaan X. Kalau 0.2 means the maximum X. Maximum X kita panggil amplitude. Okay. So ni contoh kalau saya kata saya nak calculate pada X sama dengan uh, amplitude. Maksudnya, saya nak kira dulu. X sama dengan amplitude, saya gantikan dalam formula U equal to half M omega squared S squared. Saya ganti amplitude, saya dapati nilai U saya adalah paling maksimum. That's why saya panggil dia maximum potential. So, kalau soalan tanya kat mana berlakunya maximum potential energy, dia adalah berlaku pada position amplitude. Okay, faham? Okay, so how about when U at equal uh, when you at 0.1 meter. Maksudnya dia nak potential energy pada 0.1 jarak dia. So kita pun masukkan nilai u equal to half m omega squared at squared. So gantikan ingat omega squared ni kalau dua ada pi dia bahaya tau. Jadi you kena letak kurungan 2 pi kurungan kuasakan 2. Bukan 2 pi kuasa 2. Ha, tak sama dalam kalkulator nanti jawapan you akan lain. So u yang kita dapat adalah 0.39. So dibaca dekat sini. Okay, titik kat sini. So, point ni dekat sini. Alright. So, what will happen if u is equal to 0? U. Sorry, bukan u equal to 0. When x is equal to 0. Okay, when x equal to 0, what will happen? Okay, so bila kita gantikan kosong dalam equation, u is equal to half m omega squared x squared. We substitute the value of um, omega lah 2 pi kan. X adalah kosong. And then you dapat kin, uh, potential energy ni adalah kosong jul. Okay, so kosong jul maksudnya tak ada potential energy pada equilibrium position. Okay, so di mana berlakunya maximum uh, potential energy berlaku pada amplitude. Okay, boleh eh? Right, so next kita tengok pada kinetic energy. So kinetic energy is given by equation of half k Half m V squared. So as you know that V. Pada displace certain point. Dia beri adalah omega third A. Okay A squared minus X squared. X ni adalah pada satu position berapa yang dia nak lah. Okay so kita akan dapat lah kinetic energy is equal to. Half m omega squared. Kurungan A squared minus X squared. Okay, so ini adalah kalau dia punya relation terhadap X. Okay, how about when relation towards uh, relation with time? So, the given by equation dia akan jadi, as you know that velocity bila kita differentiate equation of X, kita akan dapat A omega cos omega T kan? Okay, so bila kita substitute ganti dalam V, kita akan dapat equation adalah K ke tu, half M omega squared A squared cos omega cos squared omega T. Okay, ini kalau dia minta kinetik energi, dia bagi masa, baru guna. Dan mood dia kena mood radian. Okay? Selalu jarang tanyalah soalan ni. Dia tanya selalunya beribatkan dengan X lah. Tapi kita tak tahulah kan. Okay so given mass yang sama. Because kita punya soalan dah sama lah. Omega 2 pi radian per second. So untuk kinetic energy. Graph yang di represent adalah graph masam. graph masam. Okay so bila graph masam ni. Kita nak baca dia. Kita kena tengok. Dia kata maximum kinetic energy. Maximum kinetic energy maksudnya di manakah berlakunya maximum kinetic energy. Jadi saya tengok graf ni, saya nampak maximum point adalah di sini. Di mana ini? Di bila x kita sama dengan kosong. So k max berlaku when x is equal to zero. Okay. So bila kita kira k, kita nak kira k max, kita kena gantikan x kosong. Baru kita nampak kita dapat nilai k max. So kita masukkan nilai. A squared minus x squared. So x ni saya akan masukkan kosong. Jadi bila masukkan kosong hanya tinggal x squared saja. Jadi nilainya adalah 1.58 joule iaitu sama position dengan uh, potential energy tadi. Waktu potential energy maksimum iaitu pada masa amplitude. Betul? Eh pada jarak amplitude. Nanti awak tengok balik graf tu. Okay so di mana berlakunya maximum kinetic energy when x is equal to 0. So bila kita gantikan kosong kita dapat maximum kinetic energy. Okay next adalah kinetic energy at maximum point. Ah ha, beza eh. Ini maximum kinetic energy berlaku di mana when x equal to 0. Sekarang disuruh kita kira kinetic energy dekat maximum point. Maximum point berujuk kepada apa? Kepada amplitude. Okay. So kita punya amplitude adalah 0.2. Jadi saya masukkan nilai, saya akan dapati kinetik energy dekat point yang paling maksimum, jawapannya adalah kosong. Sebab dalam graf kita ni, graf masam. So bila nilai amplitude di sini, jadi pada masa, uh, maksudnya bila X kita nilai 0.2 so nilai kinetic energy adalah kosong uh, so beza perkataan maksimum kinetic energy dengan kinetic energy at maximum point ah okay. so, sampai saya pun rasa macam confused. Okay. So, bila dia kata kinetic energy at 0.1 meter. So, kita pun kira lah. So, displacement at 0.1. So, amplitude 0.2 power of 2 minus 0.1 power of 2. So, times with 2 pi time uh, power of 2 times dengan 2 bagi dengan setengah lah. So, dia akan dapat 1.18 joule. So, kat mana 1.18 joule? Uh, bila kita lukis graph, kita akan dapati Inter, apa uh, Antara garisan ni dengan kita punya point of graph tu, ah itulah 1.18 joule. Okay? Ah so, ingat. Maximum kinetic energy berlaku when x is equal to 0. Maximum potential energy berlaku di mana waktu kita ada maximum amplitude. Maximum amplitude bukan. Maksudnya maximum potential energy berlaku pada bila? Pada maximum displacement iaitu amplitude. Okay, saya harap clear eh tentang ni. Alright, so kalau total energy, total energy adalah hasil tambah potential and kinetic energy. So, untuk case kita ni, dia adalah always constant. So, ia adalah closed system. Tak kisahlah kalau case kita kata case pendulum, okay. Sorry, case pendulum. Okay. Contohlah, you nak complete one cycle. Ni daripada kosong ni adalah amplitude ni adalah amplitude negatif so maksudnya kalau lah kita kata dia bergerak macam ni and patah balik pada position asal lah contoh Yang ni saya tak payah dia. ok daripada position 1 to position 2 and then position 3 position 2 balik and then position 1 means that complete one cycle kan jadi untuk kira kinetic energy daripada 1 ke kepada 2 kepada 3 ni kinetic energy eh, sorry total energy ni adalah sama total energy adalah sama walaupun dia bergerak daripada 1 kepada 2 2 kepada 3 3 kepada 4, ay, sorry 3 kepada 1 balik. Ha, so dia adalah conserve, constant. So maksudnya dekat sini kita dapat dululah dia punya formula adalah hasil tambah bagi kinetic energy dengan potential energy. So dia akan come out dengan equation ni. Ini kalau you simplify daripada equation K plus U, you memang you akan dapat half M omega squared S squared. So ataupun you boleh tukarlah dia akan jadi half K A squared. Di mana K ni adalah spring constant eh. K okay, lah constant. Okay, contoh ini adalah saya lukis ketiga-tiga graf dalam satu graf yang sama. Okay, so macam kita kira tadilah. Kalau kita graf senyum, iaitu graf kinetic energy pada displacement kosong, nilai kinetic energy kita maksimum. Okay, and then untuk potential energy pula. Okay, potential energy graf uh, senyum. Tadi graf masam eh. So, saya sebut apa tadi eh? Uh, kinetic energy graf masam. <laughs> Sorry. Kinetic energy graf masam. Jadi, bila X kosong. So, maksudnya pada masa puncak dia adalah kinetic energy maksimum. Tapi kalau potential energy graf senyum. So, di hujung dia ni adalah merujuk kepada potential uh, energy maksimum. Okay. Pada amplitude Ener potensi energi adalah maksimum. So hasil dia kine, uh, energy total dia adalah garis kat sini. Maksudnya apa? Kalau uh, kinetic energy maksimum, apa ah uh, kinetic energy maksimum gram masa ni bila energy okey at x equal to 0 pada masa kosong kinetic energy akan sama dengan potensi, uh, kinetic energy akan sama dengan energy total. Kenapa? Sebab waktu ini bacaan graf potensial adalah kosong. Jadi E total akan sama dengan K max pada X sama dengan kosong. Iaitu equilibrium position. Ok tapi kalau dia kata at X equal to amplitude ataupun X adalah pada maximum point. Maximum point. So kinetic energy adalah kosong pada masa maximum point. Jadi potential energy akan sama dengan energy total. Okay, itu adalah antara dua point lah. Maximum dengan zero. Tapi kalau between this. Between uh, um, zero to zero point tu. Okay, terpulang lah maksudnya. Macam mana pun hasil tambah U dengan K akan dapat uh, potensial energi 1.58. U tambah dengan K kalau position kat sini lah. Ini kalau kita baca graf ni lah. Graf biru ni. Okay. Kalau you baca dekat sini. Okay. So dia akan sama juga hasil tambah dengan bacaan dekat sini. So dia akan dapat 1.58 juga. Okay. ah ha, macam tu. Alright. Ha, so saya harap dia clear, awak clear lah. Okay, bila masa you nak faham yang uh, energy total dia sama dengan K ataupun sama dengan U. Okay. Then, untuk period of simple harmonic motion. So, kita ada dua lah. Macam dah belajar dalam kuliah. Okay, first untuk simple pendulum dan second one untuk spring mass oscillation. Pastikan you tahulah nak guna yang mana satu. Okay. Ha, so, ni Medina terangkan sikit tadi kan. Ha, so, mana datang K sama dengan M omega square datang daripada equation ni. Relate kan lah. Okay. Kadang-kadang perlu guna. Kadang-kadang tak perlu guna. Okay. So kita tengok example 1. Ni lah example extra. Yang tak ada dalam kutu-kutu ya, Sebab bagi saya tutorial ni agak susah sikit. So untuk mula-mula ni you try dulu. Buat yang paling basic lah. Okay. Uh, an object perform simple motion along the x axis according to the following equation. X is equal to 2.5 sine 2 pi t. Okay, where x meter and t in second determine the amplitude of the motion. As you know that compare with the general equation, so as you can see that acceleration, sorry, amplitude is equal to 2.5 meter and then we have omega is equal to 2 pi. So amplitude, the answer is 2.5 meter. How about frequency? Frequency is related with omega. So omega is equal to 2 pi f, f is equal to omega over 2 pi. So you can dapatlah 1 hertz. Next is the maximum speed of the object. So maximum speed of the object equation given v max equal to a omega. So a is two point five times omega is two pi. So you will get five pi meter per second, or you can rewrite as fifteen point seven one meter per second. Okay. Next is cache acceleration time graph. You have the equation of x, so you have to differentiate two times. Okay. First time you get v. V dx per dt, you will get 5 pi cos 2 pi t. And then differentiate once again to get A dv per dt. So, you will get A is equal to negative 10 pi square sin 2 pi t. Okay, after that, sketch the lah graph. Uh, negative sine function, negative sine graph adalah terbalik daripada sine graph. And then calculate the period. period is come from 2 pi omega so 2 pi divided by 2 pi is 1 second so 1 second half period is 0 0.5 so don't forget the component y is acceleration maximum okay then next example 2 the displacement x of the particle varies with time t is given by equation x is equal to 4 cos 2 pi t plus pi over 2 tadi graph basic kan Graf basic sebenarnya dia, dia bagilah you lukis graf lain-lain. Graf B, graf A. Tapi kalau benda yang melibatkan face angle, V kat belakang ni, uh, dia just untuk kiralah dia tak bagilah you, plot, uh, you lukis graf, sketch graf. Tak ada. Okay. Untuk chapter 10 ada. Chapter 9 tak ada. Okay, where X in CM and T in second. Nampak tak? X dia dalam CM. So, kena hati-hati. Frequency of the motion. So... Um, Omega is equal to 2 pi f. So, kita tahu frequency is 1 hertz. Velocity of the particle at t equal to 2 second. Dia nak velocity. Jadi, you have to differentiate dx per dt. So, after differentiate dx per dt. Okay, nanti boleh buat lah. Kita dah buat kan. 4 cos 2 pi t. Okay, cuma dia ada function kat belakang kan. Kutip je. Okay, kita tengok cos 2 pi t plus pi over 2. So, differentiate cos dapat sign. Negatif sign kan? Negatif sign saling balik function dia letak dalam ni. Okey, lepas tu differentiate yang terlibat dengan T kat dalam ni. 2 pi je lah kan? Ha, keluarkan 2 pi tu kat, kat belakang. So 2 pi darab dengan 4 akan jadi 8 pi sin 2 pi T plus pi over 2. Negatif jangan lupa. Okey, dan masukkan nilai T sama dengan 2 second. You masukkan dan tekan calculator dalam mode radian. So dapatlah 25 0.13 cm per second Nampak tak cm? Sebab apa cm? Sebab dia punya x dalam cm Same goes with acceleration You kena differentiate equation bagi velocity yang dapat tadi So, uh, negative 8 kita keluarkan So, differentiate sine 2 pi t plus pi per 2 So, you get cos 2 pi t plus pi over 2 Ok lepas tu differentiate lagi sekali function yang dekat dalam ni Yang terlibat dengan t adalah 2 pi t So differentiate 2 pi t you dapat 2 pi So acceleration equation is negative 16 pi Square cos 2 pi t plus pi over 2 Masukkan nilai t sama dengan 2 second Jawapannya adalah kosong cms negatif 2